bakata kin thirin nasngo yila dia kumuta ubriu ubai i ka thwei ka bach leu ba na prasham maching hangta han rengam tipat bakata ka chich leu jongka ka poi tanga ko siu Iwan Sius, mana sih kamu ni? Nah, mulai jinil sepuluh buat berapa? Lautan pelat kaji bom siar berpihak tu. Nih sih sebenar jinil ste. Hah? Pihju saya paharu. Wah, boleh pihju. Kebalak dating perlu selit dah. Ani, kamu tahu semua? Kau yang suka ni? Ampi, kena kadega. Yang jom hidup. Pikirkan kamu nak siapa tu? Oh, ibu liau deh. Ni, mana bong ipi bang kerteng puliau? Haba, nak kerteng thirit tu. Tips eh, haba berok-berok kiyang ipi du puliau dah. Eh, nak kerteng i thirit, kisu kat sim kan puliau. Kamun ipi hak idun saya minta. Tips eh, ilak let si yang terai. Tang ba, eh ipi hak teh, isu isu kena baik sepang jupi. Ya kasih aru, dah jumpang, mkat cu teh, kur, ah, mkat cu minta. Ilak kat baik dah i. Puliau, puliau. Ni, pinang panbang hapi. Undan bercek cu tayanga. Wah, belum don. What kan? Ipa haru idang like Frida. Ni, nak pasang what kan pi? Na Facebook, na Instagram, tang bang amyo. Ani, pilak pasang what kata-kata dia. Beli pun pasang what nak na Play Store. Na Play Store dia, dan tangki apps dia. Ngat tangan apa nak ya pi? Ni, pi kerukai tang pi. Kak dah semula mengata, pi pilak teman pi. Menterak sih saya. Lalu jinin dong ah. Yolak badum ke sini sebit. Mah. Hacah. Wah. Help. Mela saya dah layolok. Men senayin halor mau nah. Halor siap li. Ngate. Men senayin halor siap mah. Kamsuk. Menti jam. Tate kayunjung meh, setangkat no kalak kelam, meh abon wat lok, sepang sepang dekoi. Tate bas ongli, babun lok. Mana kini esok kanti? Haba, kanti jungi di kene. Piru lada pikwa, siang. Eh, mung tak ban siang, kau nak ban siang kanti? Dine kan, ibahasat mo papa. Piyak rin, sab-sab ayo. MP, uhap uang na na. Bupi ba bruba? Bakit kan? Kada ito isang lajang iba ni ang. Mano tayo iba sa MP? Ito, baong pahit kan. MP, ngimde rin si Samla. Hindi tang si Paralok. Wah, biyang kan. Tada bitra iba ni ito. Uchil jara ang. Ang pailan, sa jarong rin. Ni, kamu ayu kata? Kata kamu, undan kamu set surkan. Kau siap pergi para breu, bila kedang hiam. Ni, siap pergi para breu, un kedang saya. Undan kamu hiam banyak bam. Untuk siu, atau ipa hek inla ima bentir kau. Balik mula, habalak biang kakam kajam usiar wilari. Dah kan, risiar. Kak sah telita, tapi abam lang betulan senyar. Setiap dia pia imhi terai berangun. Ni pikiran kai bah, abang ai i kasem kahe bah teh. Dai ken kahe, tang ba ngai i perbalai ajung bam siar pah. Ngademut ilai gat ke bah. Ni ngatai yang sangat kini ajon kini, ngat dengan ini nak. Tungkai er kum nak ken, haba pisu yang bat sakweru pis ngap ya kan ya kelum. Bye, ngalak lagi mah. Bye puliau, puliau seli. Oh,
macam ni. Pitip am, bakam cuk semua tenat. Patang ban mi nai yang dulu. Ngatip kan, tapi mencuk kuat ban mi nai yang. Hendak ngaku kan, tapi wan ban bam leher pengat sini. Badan hai yang dulu, ngayu itu ban bam leher pengat. Kapari kan, tapi don hai yang. Bapak bapak don terakhir ini dengan sokongan kelau. Pahaya, pelang pidang don kahmat kelung mah. Pempat itu, ia udang sopok nak kelau ni udang macam kikiu. Pihir cuba durkan pada udang sopok nak kelau. Mau, kumbang norway. Hatrai jongki dien sopok nong kelau. Nenyapan lau cik ni arni. Pahit. Mam cuba melian. Wan kenduk enu enu syak kelau syak batap kum ni. Tapi ia yang kata, wan baik hayang kan? Dan wan makan hayu cung pihiru. Pempen rung ni tengah sepok ian. Pempen yang syabar. Dia hanya orang kecuk ni. Baik pahaya, nampak bahasa dan ramah akan dikerukam. Nak ingat, bahasa mu tenat ya pi. Kau mau parlok. Nak sutuk bakal layang lah. Bakal tak kan, Tirin. Nak sengau ila dia, kau mau tak ubriu. Ubai iya katuai. Kau becik liu bah. Nak persyang macam yang ta. Hendra ingam tipat. Bakal tak kecil liu jongka. Kau poy tangan aku sih. Pahaya, menong sakum liu kan ya pi. Balik pun sutuk. Karena ayu kan nyepiru, bapin sentuh. Tak ke bapin pindang loyang, bangun dari ujung pi. Pahaya, mampat lahat dia, sentuh em. Ni ha, isi yang ipi. Adik mencari tak ngerti bapin isi yang ha. Dia, masuk pula ayu dah pi isi minta. Nga isi ipi mesyuah kalong ba, pirang buat jon kan. Dia minta tengah lah ipi. Dia boleh pi isi baik yang ha. Boleh pi yang ha. Tak ngai kena berpi, ngalik nak. Okey. Nak kena ingat dia. Harus nak ingat. Cisham. Hak ajar. Cisham. Hak ajar. Pahak. Em ablak lah yang ala dah dukiu. Em ngap lah. Kan mat yang tak cintu. Tosik pahak. Nga iya kita ya pi. Cisham se. Hak ajar. I love you, Puleo.